Sementara itu, satu lagi pertembungan menyaksikan skuad The Red Giants mengatasi Terengganu FC TFC 1-0 di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Sekaligus meleburkan rekod tanpa kalah pasukan Tuan Rumah di laman sendiri dalam 5 perlawanan. Penyerang kelahiran Chile, Rony Fernandez meledak gol kemenangan seawal 27 saat untuk mengejutkan TFC. Tiada jaringan babak kedua hingga whistle penamat. Selangor menghuni kedudukan kedua liga dengan 25 mata, 6 mata di belakang pendahulu Johor Darul Takzim JDT.